comfy. Hai, Assalamualaikum. Apa khabar semua? Apa khabar sahabat handai yang dicintai, yang dirindui? Setelah sekian lama saya tidak membuat live. Okey, hari ini saya rasa saya nak buat live. Saya tidak kesorangan, tapi saya bersama dengan Abang Handsome. Hai, Abang Handsome. Dah, gitu dong. Okey. Noor Wahida, hello. Lelah hati ini, lelah hidup denganmu. Okay, guys, korang ada apa-apa soalan yang korang nak tanya, korang boleh tanya. Hai Kaya, hai Amalina, hai Umi, halo. Okay, hari ni Farah ada dekat di Kutub. So kalau korang nak datang kat sini, bolehlah kita jumpa. Hello, hello, hai, hai. Okay. Then dekat sini ada barber. Barber ni potong rambut orang. Tak kisahlah perempuan, lelaki, perempuan ni. Perempuan pun boleh. Perempuan, tapi yang remaja dia tak ambil sebab takut tergugat imannya katanya. So dia buat untuk budak-budak sahaja. Lelah hati ini lelah. Alah, belum lagi. Baru bapa je pun. Hai Zarif, halo. Okay, now dekat kedai. Okay guys, Farah nak cakap pasal kontes yang Farah buat hari tu. Sukar untukku. Siapa yang ada tag dekat Farah, tolong buat hashtag sukar untukku. Sebab Farah tak dapat di tag bila korang tak hashtag. Okay, dah, okay dah. Jem, hello. Okay, hello guys, I'm come back. Sorry, thank you for stay in my life. Sorry, tadi ada orang call. Okay, Farah nak beritahu pasal Farah punya kontes yang Farah buat hari tu. Yang dah buat tu, thank you so much. Yang belum buat tu, tolong buat. Sebab Farah nak saya pemenang yang selayak-layaknya. Ha, kalau korang rasa korang layak untuk menang kontes sukar untukku, korang join lah kontes ni. Tajuk, korang boleh tulis cover sukar untukku. Jangan lupa tag saya. Itu Cina eh? Cina ke Melayu? Oh, jangan lupa tag saya dan juga keluarkan hashtag sukar untukku. Dia memang kat sini sana. Oh, apa ni? Macam Melayu tu muka dia. Hai Adam, hai, ya, kat mana? Adam mana ni eh? Banyak no Adam. Ya, dekat di Kerutuk. Bila nak keluar lagu baru? Okay, lagu baru coming soon. Hi Wan, coming soon lagu ni akan keluar tak lama lagi. Maybe ujung bulan 2 ataupun bulan 3. Awal bulan 3. Adam IKBN, hi Adam. Adam IKBN, I thought you kenal kot. Dia camera. Adam lah. Adam Cameraman. Kupasra, kita rindu datang lah beli. Alah, macam nak cakap nanti kita datang ya, Kila eh. Hai Farah, hai Ziman. Okay, Farah belanja sikit. Sikit lah lenggok dia. Farah nak korang buat macam ni dalam kontes tu. Korang boleh buat. Oh hujan turunlah, seiring bersama air mata. Like that. So, Farah akan cari orang yang paling kreatif dan paling best, superb. Dan Farah akan bagi reward yang sesuai untuk korang. Yeah, okay. Hi Farah, hi. Okay, nanti Farah sampaikan. Okay, sekarang Farah ada dekat di Kutub. So, siapa nak datang, boleh datang kat sini. Boleh kita say hi, hi, hi. Hulu, hulu, hulu. Bila nak keluar lagu baru, come in soon. Hadiah dia untuk makan malam. Hadiah dia ialah makan malam bersama saya. Rahsia, tempatnya rahsia. Sebab biar saya yang decide. Papa Razi sangat. Saya ingat nak jalan lagi juga. Hai Cairo. Sorry lah, lama menyepi. Bukan lama menyepi, ada saja. Cuma lama tak buat live kan.
nak makan malam dengan awak. Ah, Kamal nak makan malam dengan saya? Tidak. Kamal hot. Kamal, jom video call. Kamal hot, saya tak mampu. Artis Ganu. Saya tak mampu lah. Saya biasa-biasa je lah. Hai, bestnya. Izzah Sabani. Kalau kalau menang boleh dating dengan akak. Maksudnya, oh bukan dating, maksudnya makan malam. Yelah, bolehlah katakan dating. Okeylah. So, by the way, rindu awak. Thank you. Miss you too, Khairul. Khairul, okay, let's we go video call. Mana Khairul ni? Kamal, mana Kamal? Hidup denganmu, aku terlanjur sayang pada ni. Assalamualaikum. Annyeonghaseyo. Alamak, tak faham. Okay, ini adalah Kamal, di antara artis Ganu yang dicintai. Alah, cakaplah benda lain, jangan cakap pasal kita. Okay, okay Kamal, so macam mana? Awak dah join kontes saya? Kontes? Saya tak tahu kontes apa, awak tak cakap pun. Okay, actually Farah dah keluarkan kontes dekat Farah punya Instagram. Farah buat siapa yang cover lagu Sukar Untukku coming soon. InsyaAllah Farah akan bagi reward keluar bersama Farah Hazel. Makan-makan malam. Itu yang kita tunggu tu. Alamak awak. Alamak. Tak apa, nanti kita buat cover ya. Okay, boleh. Nanti jangan lupa, okay guys, jangan lupa tag Farah dan tag juga hashtag Sukar Untukku, okay? Baik. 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 You kat mana? Dekat hati you. Aduh, melting wak. Serius. Kat mana? Dekat Ganu. I know you kat Ganu. Memang you original Ganu, I know. Dekat tempat kerja. Oh, kerja. Okay. Ganggu nanti hari Khamis, insyaAllah pergi sana kot. Serius lah? Dating ya? OMG. Dating ya? Alamak, apa ni? Tepi. Oh, okay. Saya tak tahu nak respon macam mana. Siapa? Okay, ada orang cakap apa tu? Tak sempat baca dah. Duduk tengok awak je, tak sempat nak baca yang lain. Alah, janganlah macam ni. Saya awak tahu tak? Saya pergi check dekat klinik tadi. Doktor cakap saya ada masalah mata. Kenapa? Mata awak kenapa? Keluar? Sebab dalam mata saya ada awak. Ya Allah, masa ni. Aduh, dan live pun boleh eh. Sangat, apa yang kamar, mata dia elok cakap tak elok. Rosak. Betul. Kak Ganu ada makanan apa yang best? Apa? Nasi dagang. Okay, actually Farah nak pergi Redang, Ganu. Ganu eh, Redang. Bila tiga. Alah, macam tak biasa ke lah. Saya nak pergi Redang tau. 8.3. 8.3? Haa. Nanti Roger. InsyaAllah. Haa, kot Kamal pergi sana juga ke? Okeylah Kamal, you kerja lah elok-elok, okey? Alright, okey. Enjoy. Take care. Bye, you too. Bye. Okey, itulah Kamal. Dia merupakan artis juga di Terengganu. Dia artis, artis yang lagu dia single saya tak tahu, tak ingat. Nanti saya cuba untuk cover lagu dia, okey? Okey. Eh, betul rambut handsome. Yo. Okey. So, korang nak Farah buat vlog tak? Untuk dekat Terengganu nanti. Farah nak buat vlog tentang Farah. Farah nak masuk ke dalam boleh tak? Sebab saya nak masuk dalam. Okay, actually. Panas lah. Hai, Akmal. Yeay, okay kat sini. Kat sini mesti ada aircon. Sini lah. Air kuat sikit. Okay. Dia nampak rana lah, weh. Okay, bila lagu keluar, saya dah bagi tahu tadi. Hai Farah, biasa saja kata. Okay. Datanglah rumah Abang Hisham. Abang Hisham siapa eh?
I really want to meet you. Who's that? Lah, Kamal, Akmal. Akmal dan Kamal orang berbeza ya. Inilah kita punya generasi sekarang. Sepatutnya, kan, sepatutnya korang ni pergi balik rumah, pergi baca buku. Bukan duduk di sini untuk bermain PUBG. Hai Tua. Tua, jom kita BC. Macam lagu dia? Lagu Air Mata Rindu sana? Tua, macam mana lagu? Tua, macam mana? Macam mana lagu Air Jatuh Rindu? Macam mana Air Mata Rindu? Sekejap, ingat balik. Macam mana lagu dia? Tua, macam mana lagu Tua? Guys, sorry. Sini ada tu. Ha? Kejam lah you. Kejam lah you buat I macam ni. Hai Tua, are you still here? I nak you nyanyi lagu. Eh, lawak tu. Jom bully. Cakap eh. Lawa F ya. Okay. GDM Aiman sama. Apa tu? Dia jatuh tadi. Puni. Sorry tau. Kesilapan saya. Sorry. My fault. Okay, jom. Kita nak nyanyi lagu Tua. Sekejap. Ni semua gara-gara lagu Tua. Weh, janganlah gelak lagi. Dahlah, tak payahlah gelak. Lawak. Hai. Aiman nombor 3 semalam. Hai Tua. Hai. Okay, long okay. Time macam mana Aiman terindu? Terlihat. Sambung. Okay. Terlihat. Senyum yang terukir di wajahmu. Hey. Betul. Buka tu lagi. Tuan nyanyi tuan. Tak payahlah buka. Ha? Tak payahlah buka, malu lah. It's okay lah, it's okay. Enjoy. Lagu Farah bila keluar? Mesti tunggu part chorus ni kan? Apa? Mesti tunggu part chorus ni kan? Tak dengar lah weh, apa dia? Mesti tunggu part chorus ni kan? I tahu part chorus je. Serius? Ifat mana rumah? Rumah. Weh, patutlah aku lelap sama aku ni. Biarlah kuat lah sikit. Orang nak dengar lagu ni, ada penyanyi dia sedap. Tua, jangan lupa cover lagu suka untuk ku. Menang tak? Nak. Kok Tua yang akan menang? Kiri wajahmu. Okay guys, semua yang kat dalam ni, korang jangan lupa untuk stay tune untuk lagu baru Farah yang akan keluar tak lama lagi. Bila keluar? Sukar untukku eh. Ha, bila keluar? Mungkin hujung bulan 2 ni ataupun awal bulan 3. Hujung bulan 2 ni korang kena stand by. Okay. Awal baru ke tak ni kakak? Ha? Tak, orang tanya awal baru ke ni kakak? Mahendol? Cakap kakak, orang cakap awal baru ke cakap kakak? Oh, panggil saya kakak? Ya, kakak. Hai kakak. Hai adik. Okay, bye. Ya, tak keluar lah.
Tak keluar. Rehat, baik orangnya. Alhamdulillah. Dia dah calon suami. Saya memang suka duduk rumah. Jangan risau, saya memang suka duduk rumah. Apa? Oh, saya memang suka duduk rumah. Ha. Wow. Bagus kan budak ni? Ciri-ciri lelaki idaman? Ya. Yeah. Senyum yang terukir di wajahmu. Nanti I cover. Nanti I cover juga, suka untuk aku. Tapi sedap lah, I mata rindu eh. Bukan untuk ibu kan, untuk Kak Wu kan. Ya. Tak apa, Next single tak confirm lagi. Next single tak confirm lagi, tapi mungkin tajuk dia apa dia? Yang ni dah keluar dah. Okay, first. This one the first, right? Ni second. Oh, second. The third one? The third one, mungkin Insan Kau Cinta kot. Mungkin. Yang Acik Kak Pu jaga vokal. Siapa? Aunty Linda. Yes. Jaga vokal. Tengok aunty siapa lah kan? Ha? Tengok aunty siapa. I wish you luck. Thank you. You can do it. Go tua. Okay lah, tua keluar dulu lah. Okay. Okay lah. Bye. Okay, itulah saja daripada kita. Dah habis pula lagu tua tadi. Sedih lagu dia. Macam mana? Teringat senyum yang terukir di wajahmu. Okay, thank you for watching my live. Dah berapa jam dah saya live? Berapa jam? Thank you guys. I love you so much. And then, minta maaf kalau ada kekurangan atau kesilapan. Thank you so much. Jangan lupa dengarkan Sukar Untukku coming soon, insyaAllah. Dan selamat jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.